Jadi tak imam hari tu tak boleh. Imam yang ummi. Imam ummi. Ummi baca dengan ain. Nampak? Jangan baca dengan hamzah. Hamzah ummi mana ibu. Neh, ummi maknanya yang baca doktor. Nah, bismillah tu imam bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Mari dua ni bismillah. Ber pahwana ber. Ber ada duyung. Ada ada ber suti. Neh. Sedangkan bismillah itu 19 huruf. Start pada ber sampai pada huruf yang ni. Huruf ni. Huruf mim. Nah, bis bis tu kena adalah bis. Neh. Tiba-tiba tu imam ni bismillah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tu imam ni ummi. Tak betul baca. Atau tu imam assalamualaikum. Tak ada assalam. Tu imam ummi kok. Nah. Atau tu imam dipanggil ghalghal. Tu imam ghalghal tak imam gua ni. Tu imam hok tak boleh sebut ra. Ra jadi ra. Nampak? Ha. Tu imam. Neh. Ghairi. Dia ghairil. Ra patu ra dak? Ghairil. Ghairi dia. Ha, tu imam ghairi. Dak jadi imam. Ha ni dah sah. Bukan makruh, dak sah. Kalau pasek tadi sah. Tu imam baca sedak tapi pasek. Gahi main porong tu imam ni. Nah, tapi baca sedak betul. Ha tu makruh kita ikut dan sah. Tapi kalau tu imam ghalgha, tu imam ghairi dak sah. Melainkan makmum ghairi kok. Makmum ghairi. Orang kata surah ni surah ghairi mana ni? Tak. Tu lain. Sama-sama ummi. Nah, ada ke orang dari sebut huruf ra. Ghairi tu guru kata ghairil. Ghairi. Ghairil. Ghairi. Wandamong ah. Tu guru kata nak lapo ibu tumbuk tu. Neh, tujuh orang guru ghairi situ. Nampak? Tapi sebut kat luar semayang betul pula sebut hadari. Ada pula ra. Patut hadari. Nah. Di tu imam tak betul. Tapi kalau sifat dimaafkan. Sifat huruf. Neh, sifat huruf dimaafkan. Nampak pasal sifat huruf tidak wajib. Neh. Sifat huruf ni macam sifat huruf ni tiap-tiap huruf ni dia ada sifat. Nah, walaupun kita keluar makhrajnya betul. Nah, umpamanya ba, ba itu pada bibir ba buka. Mim ma. Nah, tetapi dia ada sifat seperti sifat jahar. Nah, sifat istitalah dan seumpamanya. Jadi tersilap pada sifat huruf tidak diambil kira. Kerana sifat huruf ini payah nak menjaganya. Satu perkara yang sangat rawami. Benda yang halus. Neh. Yang kena jaganya iaitulah benda-benda yang jeli, benda yang terang seperti barih. Percaya ke? Neh, seperti harakat, seperti huruf, neh. Macam tasydid. Kalau tu imam tak baca tasydid dikira ummi. Neh. Macam iya tu. Ada tu imam dibaca iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak boleh. Pasal dia sa'du di atas ya. Iyyaka. Nampak? Iyyaka. Mana iyyaka akan dikau. Kami mohon pertolongan. Tapi kalau baca iyyaka na'budu akan matahari kami sembah. Jadi makna lain. Tak? Tu imam yang maknanya tidak mensukunkan bacaan yang sukun. Sah ikut. Neh. Umpamanya takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu sunat. Kita sukunkan ra. Allahu akbar. Ra tu sukun. Nah. Tapi tu imam ni lagi baca dengan hidup. Allahu akbaru. Sah tu imam tu.
tetapi tidak khusahah. Dia panggil darat. Neh, ha, telur, telur. Tapi telur itu tidak menyebabkan tak sah orang ikut. Neh, kerana dia tidak mengubah makna. Neh, ha.